Se descarga más que hay menos sinking ya. Tú. Mocheo. Bisa ngiri lagi bro ke sini bro. Ngiri lagi be. Ya, tuh bro. Strike. Yes. Ah. Ya, ini dia. Bro direkam. Oh, gak apa-apa. Ini gede. Ini gede. Aduh. Ini gede nih. Hah? Ini dia. Hampala ke-6. Hah? Ya. Yes. Ini dia. Hampalanya pakai minnow ya. Oh.